Nama sekarang ni kita panggil dia Masjid Paloh tapi uh, masa dahulu masjid ini dikenali sebagai Masjid Kampung Paloh sebab lokasi dia terletak di Kampung Paloh dan sekarang ni alamat kita di Jalan Dato bersebelahan dengan uh, Sungai Kinta. Pembinaan masjid ni dimulakan pada tahun 1912 semasa pemerintahan Duli yang maha mulia masa, masa itulah zaman uh, Sultan Idris Musydir Al-Azam Sultan Perak yang ke-28 eh. Dia dibinakan oleh keluarga daripada kawasan ini lah Tuanya dulu ialah orang kaya-kaya Datuk Seri Adik Raja Wan Muhammad Saleh Nama dia kan Isteri beliau Nama isteri beliau Tok Wan Hajah Saripah Rodiah Kan dia orang berdua lah yang mengetuai Dibantu oleh uh, Cik Mahmud bin Muhammad Taib orang kaya-kaya paling berkinta masa tu dia duduk di sini kan dan seorang hartawan bernama Haji Muhammad Kasim bin Banj Banjar Jagra so dia ni yang empat orang ni adalah pengasaslah uh, pengasas lah yang menganjurkan masjid ni pada peringkat mulaan antara elemen menarik tentang masjid ni kan adalah dua perkara kalau di Dewan Semayang ni dia punya mimbar mimbar tu dibuat daripada ukiran kayu pada zaman dahulu kan oleh ni pakar bernama Muhammad Amin nama dia dan ini adalah antara mimbar yang paling cantik lah pada pendapat saya kan di antara masjid di Perak Tarikan yang kedua ialah ni apa masjid ni dekat belah belakang kita uh, dibina sebelum perang kan sebuah lagi bangunan kayu kita panggil madrasah untuk pengajian pengajian agama dan peranan masjid paloh dulu kan ada dua yang saya nampak lah satu masjid dengan madrasah kan dan keduanya peranan dia ialah sebagai digunakan untuk tanah pemburuan masyarakat keliling so dua peranan yang dimainkan tetapi kalau dilihatkan berbanding di antara dulu dan sekarang ada beberapa perubahan kan sebabnya kampung di sekeliling ni dulu ada tapi sekarang ni dah tak ada, ada jadi pekat kawasan ni kan. Oleh kerana tu kita punya jemaah pun makin lama makin kurang, makin lama makin kurang. Masjid dengan madrasah tu kita kita open kepada semua, tapi tanah perburan tu oleh kerana masjid ni masjid masjid private uh, yang dibina sendiri kan tanpa bantuan kerajaan kan. Jadi orang yang ditanam di tanah perburan tu adalah waris-waris yang terlibat dalam pembinaan masjid ni dahulu. Jadi dia khas untuk waris-waris saja di sebelah tu kan. Di antara orang yang ditanam di situ kan uh, yang paling tua uh, ialah makam pada pendapat saya lah makam Tok Paloh lah. Sebab Tok Paloh tu uh, tak silap dia meninggal dalam 17 1790 kan dan dia yang yang buka kawasan ni kan dia dengan tok janggut punya makam yang paling tua beberapa tahun uh, yang lalu kan bangunan masjid ni telah diubah suai kan supaya dia lebih selesa untuk jemaah dan walau bangunan pun uh, sebagai ni ahli jawatan masjid ni prihatin tentang keperluan untuk memastikan struktur masjid ni tidak diubah lah, kan dan kita sentiasa monitor lah perkara ni kan supaya tak ada lagi perubahan kan kerana kalau kita buat, kalau ada perubahan dia melanggar akta warisan negara jadi kalau ditanya soalan tu bermakna pada saya uh, teringat kenangan masa lalu lah. So orang putus kata nostalgia <laughs> So masih ada lah. Dan itu antara sebabnya saya masih uh, berkhidmat di sini lah. Keduanya, pada pendapat saya lah, dari segi kepada masyarakat di Ipoh kan, masjid ni memang masjid yang uh, masyur atau orang tahu. Sebabnya dia dibina masa dulu lah, antara masjid yang tertua tua kan dan uh, mempunyai oleh kerana arkitektur dia unik kan mempunyai sejarah dan warisan yang tinggi kepada masyarakat di Ipoh lah, pada pendapat saya lah dan se sentiasa disanjung lah oleh masyarakat terutamanya masyarakat, masyarakat Melayu di Ipoh kan dikenang-kenang kan terutamanya masa zaman dahulu lah